Jom kita ketahui sejarah Palang Merah. Ianya bermula apabila Henry Dunant dalam perjalanan menguruskan perniagaan telah bertembung dengan pertempuran antara tentera Perancis dan Itali dengan tentera Austria. Beliau menyaksikan ramai mangsa peperangan yang mati dan juga sakit. Perkara ini telah menyebabkan beliau meninggalkan hal perniagaan. Beliau bersama penduduk tempatan memberi pertolongan kepada tentera yang cedera. Sekembali dari kota Solferino, Henry Dunant membentuk dua gagasan. Yang pertama, membentuk organisasi kemanusiaan antarabangsa, dan yang kedua, mengadakan perjanjian antarabangsa yang melindungi askar dan juga ahli sukarelawan. Emblem ataupun simbol ataupun logo digunakan sebagai lambang khas yang senang dikenal pasti oleh semua pihak dalam sesuatu konflik. Pada tahun 1863, satu persidangan antarabangsa telah diadakan di Geneva untuk mencari jalan memperbaiki keberkesanan perkhidmatan perubatan tentera di medan peperangan. Persidangan tersebut telah menerima paksi Palang Merah sebagai lambang tetap untuk persatuan-persatuan yang memberi bantuan kepada anggota tentera yang cedera. Persatuan-persatuan inilah yang kemudiannya dikenali dengan Persatuan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah Kebangsaan. 12 negara menandatangani perjanjian ini. Semua negara bersetuju untuk melindungi askar-askar yang cedera, pegawai-pegawai perubatan, guru-guru agama dan juga tentera di medan perang. Sebenarnya palang ini dipilih berikutan penghargaan kepada negara Swiss, iaitu tempat lahirnya ICRC. Simbol bulan sabit mula digunakan oleh Turki dan pemakaian lambang bulan sabit ini juga telah digunapakai oleh negara-negara Islam yang lain. Jom kita kenali pula Bulan Sabit Merah Malaysia. 7 prinsip asas Bulan Sabit Merah: kemanusiaan, kesesamaan, berkecuali, kebebasan, sukarela, bersatu dan kesejagatan. Sejarah Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia bermula semasa era penjajahan British selepas Perang Dunia Kedua. Dalam tahun 1975, Parlimen Malaysia telah meluluskan Akta Persatuan Palang Merah Malaysia. Dengan kelulusan akta ini, nama dan lambang persatuan ini telah ditukarkan kepada Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia dan kebenaran untuk menggunakan lambang Bulan Sabit Merah dan juga perkataan Bulan Sabit diletak hak kepada persatuan ini. Berikut adalah aktiviti yang dijalankan di dalam BSMM. Pertandingan kawat kaki dan sorakan. Perkemahan. Dan kepelbagaian khidmat masyarakat.